Fakta yang mengagumkan tentang Turki, sebuah negara yang dulunya menjadi markas besar pemerintahan Kerajaan Uthmaniyah, dominasi Islam yang berkuasa selama 8 abad. Sebelum dikuasai oleh pasukan Islam di bawah pimpinan Sultan Muhammad Al-Fatih atau Mehmed II, Turki pernah menjadi pusat Kekaisaran Byzantine atau Rom Timur. Turki menjadi salah satu tujuan favorit yang berkunjung ke luar negeri. Banyak situs warisan Uthmaniyah yang menjadi daya tarik bagi wisatawan dari Nusantara. Salah satu yang paling menarik adalah Hagia Sophia, gereja ortodoks terbesar yang kini berfungsi sebagai masjid. Istanbul dikelilingi oleh kedua-dua Eropah dan Asia. Istanbul adalah satu-satunya bandar di dunia yang melintasi dua benua iaitu Asia dan Eropah. Dahulu dikenali sebagai Konstantinopel, bandar ini terletak di Bosphorus, selat yang mengagumkan, dengan sebahagian terletak di Eropah dan yang lain di Asia. Di bahagian Eropah Istanbul, terdapat perpecahan oleh masuknya Golden Horn yang indah. Setiap kawasan dalam bandar mempunyai suasana dan ciri-ciri uniknya sendiri. Anda akan menjumpai banyak tempat terkenal di bandar lama seperti Sultanahmet dan kawasan sekitarnya. Anda juga boleh melawat tempat-tempat seperti Karaköy dan Nişantaşı, serta kawasan Fener dan Balat yang mempunyai jalan berbatu yang menghadap ke Golden Horn. Salah satu pusat membeli belah terbesar dan tertua di dunia terletak di Turki, dan ini pasti menarik perhatian para penyuka membeli belah yang ingin membawa pulang kenang-kenangan atau cenderahati semasa melancong. Pusat membeli belah yang dimaksudkan adalah Pasar Besar Istanbul atau dikenali dengan nama Kapalı Çarşı dalam bahasa Turki. Pusat membeli belah ini telah didirikan sejak tahun 1455, menjadikannya pasar membeli belah tertua yang masih beroperasi hingga kini. Terletak di Istanbul, pasar ini adalah sebuah kompleks yang terdiri daripada 61 lorong yang meliputi luas 333,000 tanda pagar kaki persegi dan menawarkan lebih daripada 3,000 kedai berbeza. Pasar ini membentuk suatu labirin yang unik, menyediakan pengalaman membeli belah yang mengasyikkan bagi pengunjung yang menjelajahi ruang dan lorongnya. Rakyat Turki memiliki minat terhadap teh. Meskipun dikenal sebagai penggemar kopi Turki, masyarakat Turki juga gemar menikmati teh. Fakta menunjukkan bahawa sekitar 96% penduduk Turki mengonsumsi setidaknya satu cangkir teh setiap hari. Tradisi minum teh mereka juga unik, di mana mereka menyeruput teh dari cangkir kecil berbentuk bunga tulip. Jika anda tertarik untuk mencoba minuman khas Turki, anda dapat membeli berbagai varian teh lokal yang ditawarkan. Anda bisa memesan secangkir teh untuk menemani sarapan atau setelah makan, atau menikmati kreasi teh versi anda sendiri. Negara yang memproduksi anggur. Anda mungkin hanya mengetahui bahawa Perancis adalah negara terkenal yang memproduksi anggur, namun pada kenyataannya, Turki juga memiliki sejarah yang signifikan dalam produksi anggur di negaranya. Turki merupakan salah satu produsen anggur tertua dan juga menjadi produsen anggur terbesar keempat di dunia kerana memiliki iklim dan tanah yang subur. Salah satu aspek menarik tentang Turki adalah kaya akan warisan budayanya. Negara ini memiliki sejarah yang sangat beragam dan menarik. Terdapat 13 situs warisan dunia UNESCO di Turki, meskipun belum semuanya resmi diakui kerana 62 situs lainnya masih dalam tahap peninjauan untuk dijadikan warisan dunia. Turki memiliki banyak situs bersejarah yang sangat penting. Beberapa di antaranya adalah situs-situs dari zaman Mesolitik, kota Efesus yang memiliki hubungan dengan sejarah Alkitab, serta Gallipoli yang menjadi medan perang selama Perang Dunia Pertama. Tidak heran bahawa Turki dikenal sebagai tujuan wisata yang popular, bahkan menduduki peringkat ke-6 sebagai salah satu negara yang paling banyak dikunjungi oleh para pelancong di seluruh dunia. Lebih daripada 80,000 masjid yang indah. Dalam negara Turki, majoriti penduduknya menganuti agama Islam dengan kadar kira-kira 99%, dan inilah sebabnya mengapa terdapat sebanyak 82,693 buah masjid di negara tersebut. Pemandangan masjid-masjid ini tidak hanya memberikan satu pengalaman budaya dan keagamaan yang unik, baik bagi individu yang beragama Islam maupun tidak. Beberapa daripada masjid-masjid ini juga dibuka untuk para pelancong, termasuklah Masjid Sultanahmet di Istanbul. Masjid yang dikenali sebagai Masjid Biru ini memukau dengan kecantikannya, termasuk siling masjid yang menjulang tinggi serta hiasan jubin yang memukau. Banyak produk dari Turki dijual di Eropah. Tumbuhan tulip ini, yang berasal dari Asia Tengah, juga tumbuh di taman-taman Turki sebelum ia diperkenalkan di Eropah. Kerajaan turut mengabadikan perkara ini dengan menanam banyak ubi di bandar terbesar di Turki, iaitu Istanbul. Anda berpeluang melawat bandar tersebut pada penghujung Mac hingga April untuk menyaksikan mekaran bunga tulip. Selain daripada tulip, Turki juga menghasilkan ceri dan kopi yang diekspor ke Eropah. Kopi memainkan peranan yang penting dalam budaya Turki, sehingga wanita Turki memiliki hak undang-undang untuk meminta perceraian daripada suami mereka jika suami tidak dapat menyediakan mereka dengan bekalan kopi. Santa Claus berasal dari Turki.
Beliau dilahirkan di Patara, Turki, yang terletak di selatan negara itu, tepatnya di pantai Mediterranean Turki. Selain daripada itu, terdapat tokoh suci lain yang ada hubungan dengan Turki. Mungkin, perawan Maria telah dikebumikan berdekatan dengan kawasan Efesus. Saint Paul berasal dari Tarsus dan Nabi Ibrahim lahir di Sanliurfa. Terdapat juga kemungkinan lain yang mengatakan bahawa selepas banjir besar, Nuh akhirnya mendarat di Gunung Ararat. Turki memiliki lebih daripada 30 bahasa yang dituturkan. Bahasa utama yang digunakan ialah bahasa Turki, yang digunakan oleh 90% penduduk negara ini. Namun, Turki juga mempunyai lebih daripada 30 bahasa minoriti yang masih digunakan. Contohnya, bahasa Zazaki dan Kurmanji, serta bahasa Arab dan Kurdi Utara juga digunakan secara meluas di sana. Turki memiliki rangkaian pegunungan yang mengagumkan. Lebih dari 130 puncaknya melebihi ketinggian 2,900 meter, 98,000 kaki, dan ada hampir 12 resor musim dingin yang dapat dinikmati untuk merasakan salju dan kesenangan musim dingin yang luar biasa. Salah satu ciri khas Turki adalah daerah bertelur penyu yang luar biasa. Penyu, makhluk yang menggemaskan ini, memiliki pusat peneluran di sekitar Fethiye, terutama di pantai Iztuzu. Tempat ini adalah tempat berkembangbiaknya penyu laut tempayan yang terancam punah. Setiap tahun, sekitar 300 sarang penyu muncul antara bulan Mei hingga Oktober. Pemerintah Turki telah menjadikannya sebagai tujuan wisata sambil menjaga kelestariannya. Lapangan terbang Istanbul merupakan pusat penerbangan yang sangat penting. Disebut sebagai lapangan terbang terbaik di Eropah, lapangan terbang ini dikelola dengan baik dan memiliki Turkish Airlines Lounge yang terkenal. Oleh kerana itu, lapangan terbang Istanbul memiliki peran sentral dalam layanan penerbangan. Maskapai penerbangan Turkish Airlines menawarkan lebih dari 360 destinasi yang dapat dijangkau. Tahu kan, Cappadocia adalah kawasan bersejarah bagi komuniti awal penganut agama Kristian yang menggunakan tempat-tempat persembunyian di bandar dan gua bawah tanah. Tempat ini juga dikenali dengan cerobong dongeng yang menakjubkan dan gereja awal yang dapat dikunjungi di Cappadocia. Selain itu, terdapat acara terkenal seperti penerbangan belon udara panas di atas cerobong dongeng. Anda juga akan menjumpai lukisan-lukisan keagamaan yang terpelihara dengan baik di dinding-dinding, dan disarankan untuk menginap di hotel gua yang eksklusif di kawasan ini. Kawasan ini juga menawarkan pemandangan geologi yang menakjubkan, menjadikannya destinasi yang sempurna untuk dinikmati kecantikannya.